Salam semua. Hari ini kita nak share resipi sandwich besar telur ya. Barang-barang dia isi ketam. Isi ketam ni tak kira nak letak udang atau ketam terbulan pada masing-masing. Celery, bawang besar yang dah dicincang, carrot atau lobak merah, timun, air limau, tak kisah pakai lemon ataupun limau nipis pun boleh, lada hitam, lada sula, daun ketumbar, Thousand Island, mayonis, telur, roti sandwich dan roti burger ya. Kak Ida menggunakan roti burger. Mula-mula kita gaulkan semua bahan ya. Kita masukkan dia. Kita masukkan ni Thousand Island dan mayonis. Gaulkan dia. Masukkanlah lada sula, lada hitam dan apa ni? Coriander leaf ataupun daun ketumbar ya. Kemudian kita perahkan limau ni, air limau. Tak kisah air limau atau lemon pun boleh ya. Kemudian kita masukkan garam. Kemudian dah gaul macam ni. Dah gaul semua serata macam ni. Ambil roti. Ambil roti ni. Roti ni kita letakkan dia ya, macam ni. Kita sapukan dia terpulang pada masing-masing, nak tak banyak ke sikit ya. Kemudian ambil yang roti burger ni pun kita buat macam ni juga ya. Nampak tu? Cukup mudah ya. Lepas tu kita celup telur nanti. Kita buat macam ni, kita tutup ya. Dia dah siap ni. Kita ambil ni dah sini-sini ni. Kita potongkan dia ya. Kita potongkan dia tiga segi. Ni. Yang roti burger pun kita potongkan separuh eh. Nampak tu? Cukup menarik kan nanti kita nak celup telur. Nampak tu? Kita potongkan dia eh. Cukup menarik. Jom kita cari goreng ni pula. Hancurkan telur ni, letakkanlah di sulah kalau nak sedap eh. Dengan garam. Kemudian api yang panas ya, kalau kita nak goreng ni kena api yang panas. Tu, kita celup dia macam ni. Kita celupkan dia supaya dia tutup semua ni. Kemudian kita gorengkan dia. Nampak tu? Cukup menarik kan? Sandwich bersalut telur ni. Kemudian kita balikkan dia, nampak tu? Cukup menyeleretan ya. Nampak tu dia dah masak, kita angkat dia. Kemudian ambil roti burger ni tadi. Yang tadi ni roti burger eh. Tadi roti sandwich biasa, roti burger. Kita celup-celupkan dia macam ni. Kemudian kita goreng dia macam ni eh. Nampak tu? Kita kepitkan dia. Cukup menyeleretkan roti burger apa ni? Sandwich edah ni. Nampak tu? Tu, roti burger ni menarik kan? Tara resep kan? Sandwich bersalut telur Kak Ida cukup menarik eh. Satu roti burger, satu roti sandwich biasa eh. Cukup menyeleraikan nampak dia. Nanti buat tau eh. Kak Ida punya cara apa? Mudah, cepat, sedap, menyeleraikan. Bye. Salam kasih daripada Kak Ida. I love you all.